Bajet tahun 2022 akan bertemakan Keluarga Malaysia Makmur Sejahtera. Bajet kali ini mendukung tiga paksi utama, iaitu memperkukuh pemulihan, membina daya tahan dan memacu pembaharuan. Matlamat bajet 2022 kekal dengan tiga fokus induk, iaitu pertama, rakyat yang sejahtera, kedua, perniagaan yang berdaya tahan dan ketiga, ekonomi yang makmur dan mampan. Bajet 2022 yang dijajarkan kepada Rancangan Malaysia ke-12 telah diadun sebagai kesinambungan daripada pakej bantuan dan rangsangan ekonomi sebelum ini. Juga ditambah baik dan dilengkapi usaha baru untuk membentuk sebuah bajet yang inklusif, mampan dan seimbang. Mengambil kira aspirasi, impian dan keperluan ahli keluarga Malaysia, di samping jangkaan peningkatan hasil kerajaan bagi tahun 2022 kepada RM234 bilion, kerajaan akan terus menyediakan bajet yang mengembang. Bajet 2022 akan menyediakan sejumlah RM332.1 bilion yang menyaksikan nilai peruntukan tertinggi berbanding bajet-bajet sebelum ini.